Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Isham tuntut penubuhan tribunal siasat salah laku Hakim Nazlan. Kuala Lumpur, seorang ahli majlis kerja tertinggi UMNO menuntut penubuhan sebuah tribunal kehakiman bagi menyiasat dan mengambil tindakan berkaitan salah laku hakim Datuk Seri Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali mengikut artikel 125 Perlembagaan Persekutuan. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Isham Jalil berkata, kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim perlu melihat semula fakta membabitkan Muhammad Nazlan demi memberi keadilan kepada bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak. Bagi tujuan keadilan dan mengelakkan penganiayaan, saya menyarankan supaya kerajaan pimpinan Perdana Menteri supaya melihat semula tentang pembabitan Muhammad Nazlan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan dalam penubuhan SRC International Sendian Berhad pada 2010. Bagaimana fakta ini menyebabkan ketidakadilan ke atas Najib dalam penghakiman ke atasnya, katanya menerusi satu kenyataan pada hari ini. Kenyataan itu dibuat selepas Anwar dilaporkan memaklumkan di Dewan Negara bahawa siasatan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap Muhammad Nazlan tidak menemukan sebarang bukti berlaku kesalahan jenayah. Perdana Menteri berkata, SPRM sudah menyiasat secara menyeluruh perkara itu dan mendapati tiada sebarang kesalahan jenayah dilakukan hakim terbabit dan Jabatan Siasatan juga dipersetujui Jabatan Peguam Negara, AGC. Muhammad Nazlan adalah Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang mendengar perbicaraan Najib ketika berdepan pertuduhan jenayah membabitkan syarikat SRC International. Penyokong Najib mendakwa hakim berkenaan terbabit dalam konflik kepentingan ketika mendengar perbicaraan itu serta melanggar kod etika. Isham yang juga bekas ketua penerangan UMNO mendakwa sebelum ini Muhammad Nazlan tidak pernah mendedahkan beliau pernah menyandang jawatan sebagai penasihat UM dan setiausaha kumpulan Maybank di antara tahun 2006 sehingga 2015. Beliau juga tidak memasukkan mana-mana kenyataan bahawa Maybank terbabit dalam penubuhan SRC International pada 2010 sedangkan Maybank mempunyai peranan dalam penubuhannya itu. Ini memberi asas kepada mana-mana pihak yang rasional bahawa Muhammad Nazlan tidak dapat memberi kehakiman dengan minda yang objektif dan terbuka kerana pembabitannya dengan Maybank yang terbabit dengan penubuhan SRC International, dakwanya. Isham berkata, Maybank juga pernah menasihatkan One Malaysia Development Berhad, One MDB, untuk menubuhkan SRC International sebagai sebuah syarikat khusus bagi tujuan perolehan aset strategik. Fakta berkenaan pembabitan Muhammad Nazlan ini boleh menyebabkan penghakiman terhadap Najib sebagai berat sebelah dan bias. Walaupun tindakan Muhammad Nazlan yang tidak menyatakan pembabitannya dengan Maybank ini mungkin tidak sampai ke tahap jenayah, namun besar kemungkinan melanggar etika hakim dan asas kuat untuk kes SRC International dibicarakan semula dengan hakim yang dilihat tidak berat sebelah dan tidak bias supaya keadilan dapat ditegakkan kepada semua, katanya.